Hai semua, Assalamualaikum. Hari ini kita akan belajar tajuk Bahagi Masa. Pada akhir pembelajaran ini nanti, kamu semua seharusnya dapat menyelesaikan ayat matematik bahagi melibatkan masa, jam, minit, saat, jam dan minit, minit dan saat dengan nombor satu digit. Kamu boleh rujuk buku teks tahun 3 jilid 2 di muka surat 42 dan 43 sambil menonton video ini. Baiklah murid-murid, kamu boleh buka buku teks muka surat 42. Mari kita lihat contoh soalan pertama. Saya berbasikal 28 jam dalam masa 2 minggu. Okey, soalan nak, berapa jamkah Daniel berbasikal dalam seminggu? Okey, perkataan seminggu merujuk kepada operasi bahagi. Jadi, apa yang perlu kamu buat? 28 jam bahagi 2 bersamaan berapa jam? Okey? Bila soalan nak suruh kamu cari nilai bagi satu, okey? Dalam kes ini adalah satu minggu, maka kita perlu buat operasi bahagi. Okey, sebelum tu mari kita buat sifir 2. Okey, ini adalah sifir 2, iaitu daripada 1 darab 2 bersamaan 2 hinggalah 9 darab 2 dapat 18. Okey? Ini adalah bagaimana untuk kita buat bentuk pembahagian panjang bagi bahagi. Kamu tulis 28 jam bahagi 2. Okey, 28 jam kamu tulis dekat dalam, 2 kamu tulis dekat luar. Okey, kita lihat digit yang pertama iaitu 2 bahagi 2. Apabila nombor yang di dalam sama dengan nombor yang di luar, kamu boleh bahaginya. Okey, caranya kamu cari dalam sifir 2. Dalam kotak yang warna hijau ni, kamu cari digit 2. Okey, kamu jumpa digit 2. Okey, digit 2 ni adalah nombor yang pertama. Jadi, nombor yang pertama ni kamu letak di atas. Okey, 2 ni nanti kamu tulis di bawahnya. Kemudian, kamu tolakkan. Kamu buat satu garisan. Okey, 2 tolak 2, sifar. Cikgu tak tulislah sifar tu. Lepas kamu tolak, kamu turunkan 8. Nombor yang di sebelah ni, okey, kamu turunkan letak di bawah. Sekarang, 8 bahagi 2. Okey, kamu cari 8 dalam sifir 2. Okey, kamu dapat nombor 4. Jadi, 4 kamu letak dekat atas. 8 ni, kamu letak dekat bawah. Okey, kamu tolakkan kedua-dua nombor ni. Maka, 8 tolak 8 adalah sifar. Okey. Jam ni kamu tulis. Jadi jawapan akhir, Daniel berbasikal dalam seminggu selama 14 jam. Mari kita lihat contoh soalan kedua yang melibatkan minit. 128 minit bahagi 8 bersamaan berapa minit? Untuk membantu kita menyelesaikan operasi bahagi ni, cikgu tunjukkan kamu sifir 8. Okey. So kita buat bentuk lazim bagi bahagi. 128 minit bahagi dengan 8. Okey. Kita mulakan dengan digit yang pertama. 1 bahagi 8 tak boleh kerana 1 lebih kecil daripada 8. Bila nombor yang di dalam lebih kecil daripada nombor yang di luar, kamu tak boleh bahagi. Caranya, kamu perlu ambil digit yang kedua, gabungkan dia menjadi 12. 12 boleh bahagi 8 sebab 12 lebih besar daripada 8. So, sekarang dalam sifir 8, kamu kena cari 12. Okey, dalam sifir 8, kamu kena cari 12. Tetapi, dalam sifir 8, tiada 12. Jadi, bila tiada 12, kamu cari nombor yang hampir tetapi lebih kecil daripada 12. Okey, nombor tu hampir tetapi lebih kecil daripada 12. Okey, dalam kes ni kita hanya dapat nombor 8. Nombor 16 lebih besar daripada 12. Nanti kita tak boleh tolak.
Okay, kalau 12 tolak 16 tak boleh, sebab tu kita kena ambil nombor yang lebih kecil dari 12, iaitu 8. Okay, jawapannya adalah 1. 1 ni disebabkan kita ambil 2 digit, 1 kamu letak atas 2. Okay, 8 ni kamu tulis dekat bawah. Okay, kamu tolakkan. 12 tolak 8 dapat 4. Selepas tolak, okay, sebab ada nombor satu lagi ni, kamu turunkan dia, letak dekat sebelah. Jadi 48 bahagi 8. Boleh, sebab 48 besar. Kita cari 48, ada, iaitu nombor ke-6. 6 kamu letak atas, 48 kamu tulis di bawah. Okay, kamu tolakkan dia, maka kamu dapat bakinya sifar, tiada baki. Jangan lupa untuk tulis unit. Okay, minit. Jadi jawapannya 16 minit. Seterusnya, bahagi masa yang melibatkan saat. 364 saat bahagi 7. Seperti biasa, ini cikgu ada berikan pada kamu sifir 7. Jadi kita buat bentuk lazim bagi bahagi 364 saat bahagikan dengan 7. Kita bahagikan digit yang pertama. 3 bahagi 7 tak boleh kerana 3 lebih kecil dari 7. Seperti yang cikgu dah bagi tahu sebelum ni tadi, jikalau nombor yang di dalam lebih kecil dari nombor yang di luar, kita tak boleh bahagi. Jadi apa yang perlu kita buat adalah kita ambil nombor yang di sebelah, kita gabungkan jadi 36. 36 bahagi 7. Jadi dalam sifir 7 ni, kita perlu cari 36. Tetapi tiada 36 dalam sifir 7. Jadi kita perlu ambil nombor yang hampir tetapi lebih kurang daripada 36, iaitu 35. Jadi nombor 5 kamu letak di atas 6, bukan di atas 3 tetapi di atas 6. Bila kita ambil 2 digit, kamu letak di atas 6. Kemudian 35 ni kamu tulis di bawahnya. Sekarang kita tolakkan kedua-dua nombor ni. 6 tolak 5, 1. 3 tolak 3, sifar cikgu tak tulis. Okey, kamu tak tulis pun tak apa. Sekarang kita turunkan 4 dan kita letak di sebelahnya, jadi 14. 14 bahagi 7 boleh. Jadi kita cari 14 dalam sifir 7, ada, iaitu nombor yang kedua. Kamu letak 2 dekat atas, kamu salin 14 di bawah, kamu tolakkan. Jadi 14 tolak 14 ialah sifar. Jangan lupa tulis unit saat. Jawapannya ialah 52 saat. Mari kita lihat bahagi masa yang melibatkan jam dan minit. Kira masa Puan Alia berkebun setiap hari. Okey, mari kita lihat. Saya berkebun 5 jam 45 minit untuk 5 hari. Ingat ya murid-murid? 5 jam 45 minit ini adalah untuk selama 5 hari. Tetapi soalan nak setiap hari. Dia nak suruh kita cari nilai bagi 1 hari. Bila nak cari nilai bagi 1 hari, kita perlu buat operasi bahagi, iaitu 5 jam 45 minit bahagi 5 bersamaan berapa jam berapa minit. Seperti biasa, ini adalah sifir 5 sebagai panduan kita. Kamu tulis 5 jam 45 minit, kemudian kamu bahagikan dengan 5. Okey, kita bahagikan jam terlebih dahulu. 5 bahagi 5 boleh, apabila nombor sama kamu boleh bahagikan. Kamu cari 5 dalam sifir 5, kamu akan dapat nombor yang pertama. Nombor pertama kamu letak atas, 5 kamu salin dekat bawah. So kamu tolakkan, 5 tolak 5 ialah sifar. Jangan lupa tulis jam. Sekarang 45 minit, kita bahagi 5. 4 bahagi 5 tak boleh disebabkan 4
lebih kecil dari 5. Jadi kita ambil 2 digit 45 bahagi 5. Kita cari 45 dalam sifir 5, maka kamu dapat nombor yang 9. Okey, nombor 9 kamu letak atas 5. 45 kamu tulis dekat bawah. Tolakkan 45, tolak 45 ialah sifar. Tulis minit, jadi jawapan akhir ialah 1 jam 9 minit. Mari kita lihat soalan kelima, bahagi masa melibatkan minit dan saat. 56 minit 32 saat bahagi 4 bersamaan berapa minit berapa saat. Jadi ini adalah sifir 4 sebagai panduan. 56 minit 32 saat bahagi 4. 5 bahagi 4 boleh kerana 5 lebih besar dari 4. Maka kita perlu cari 5 dalam ni. Dalam sifir 4 tiada 5. Tetapi nombor yang hampir dan lebih kecil daripada 5 ialah 4. Jadi nombor 1 kamu letak atas 5. 4 ni kamu tulis dekat bawah. Okey. Contoh 4 darab 1, 4. Okey. 5 tolak 4, 1. Kamu turunkan 6, letak dekat sebelah jadi 16. Sekarang 16 bahagi 4. Kamu cari 16 dalam sifir 4 ada iaitu nombor keempat. Jadi kamu tulis 4 dekat atas. 16 ni kamu tulis dekat bawah. Kamu tolakkan 16 tolak 16 sifar. Kamu tulis unit minit. Sekarang 32 saat bahagi dengan 4. Sebelum tu 3 bahagi 4 tak boleh kerana 3 lebih kecil dari 4. Maka kamu ambil 2 digit 32 saat bahagi 4 boleh kerana 32 lebih besar dari 4. Jadi dalam sifir 4 kamu cari 32 ada iaitu nombor 8. 8 kamu letak atas 2. 32 kamu salin di bawahnya. Kemudian kamu tolakkan, maka kamu dapat baki sifar. Tulis saat. Jadi jawapan akhir ialah 14 minit 8 saat. Baiklah murid-murid, cikgu tinggalkan kamu dengan kerja rumah buku aktiviti muka surat 102. Terima kasih kerana telah menonton video cikgu ini. Kalau kamu rasa video hari ini sangat bermanfaat buat kamu, kamu boleh tolong cikgu dengan tekan butang subscribe, like, share ataupun komen. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.